bahwasanya dunia ini adalah tempat tumbangan sementara, akhirat julah kekal selama-lamanya. Oleh itu marilah kita mentaati segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan segala larangannya, kerana kejayaan manusia sejauh mana dapat mentaati perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Salah satu perintah Allah yang utama iaitu menuntut ilmu. Manakala ilmu yang paling utama iaitu tauhid, fikih dan tasawuf. Dan salah satu cara untuk kita menuntut ilmu ialah dengan belajar berkitab, kerana kita tak bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajmain, tabi'in, tabi'ut tabi'in rahimahumullahu taala. Tapi mereka meninggalkan kitab-kitab mereka. Oleh itu kita belajarlah daripada kitab-kitab para ulama. Salah satu kitab Melayu bab tasawuf iaitu bernama Aljauharul Mauhub Wamunabbihatil Qulub bagi al-alim al-allamah Syeikh Ali bin Abdur Rahman Alkalantani. Kitab Melayu. Baik, yang lepas kita ulang sikit sebelum kita sambung hari ini, iaitu tentang bab berusaha. Kita kena berusaha. Di mana Siti Maryam Allah Ta'ala perintahkan nak dapatkan buah tamar, kena goncangkan pokok tamar. Baik. Kemudian kita sambung firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalau kita Jawi 108, kita Rumi 201. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi sadaqallahul azim. Artinya lebih kurang, dan jika menyentuh akan dikau oleh Allah Taala dengan mudarat keburukan, maka tiada yang membukakan, yang menyelamatkan baginya melainkan ia jua, yakni Allah jua. Dan jika menghendaki ia akan dikau dengan kebajikan, kebaikan, maka tiada ada yang menolakkan bagi kurnianya. Surah Yunus ayat 107. Baik. Maka apabila berkehendak seorang memberi mudarat akan dikau dengan barang yang tiada disurat akan dia atas kamu, ditakdirkan oleh Allah, menolakkan dia oleh Allah Ta'ala daripada engkau dan memalingkan dia daripada kehendaknya. Dan demikian itu menyungguh-nyungguh atas suruh kita bertawakul atau bertawakal, berserah kepada Allah Ta'ala. Sebelum ini disuruh usaha, kemudian disuruh pula bertawakal. Mana satu ni Ustaz? Dua-dua kita buat, usaha dan tawakul, dan berpegang atas Allah Ta'ala pada sekalian pekerjaan, dan disuruh berpaling daripada barang yang lainnya, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi." Tu tawakkul tu kan. "La razaqakum kama yarzuqut tayra tagdu khimasan wa taruhu bitanan." Artinya lebih kurang, jikalau berserah kamu atas Allah Ta'ala akan sebenar-benar berserahnya, nescaya memberi rezeki ia akan kamu seperti memberi rezeki ia akan burung. Berpagi-pagi lapar ia dan berpetang-petang kenyang ia. Maka hadis ini menunjuk atas suruh ataupun perintah berserah dan berpegang atas Allah Ta'ala. Maka tiada menafikan yang demikian itu oleh firman Allah Ta'ala menghikayatkan bagi perkataan Nabi Musa alaihi salam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa akhafu an yaqtulun. Sadaqallahul azim. Artinya lebih kurang, maka takut aku bahawa membunuh mereka itu akan daku, yang ini dengan sebab aku bunuh Kibti, tukang masak bagi Fir'aun. Kata-kata Nabi Musa. Dan lagi firmannya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. Sadaqallahul azim. Artinya lebih kurang, berkata keduanya, yakni Musa dan Harun, hai Tuhan kami, bahawasanya kami takut bahawa menyegera Fir'aun dengan mensiksanya atas kami, atau bahawa takabur ia dan bertambah sesatnya. Maka perkataan Nabi Musa itu tiada menafikan, suruh berserah. Kerana bahawasanya manusia disuruh lari daripada sebab kebinasaan. Bukanlah makna berserah tu orang nak pukul tadah saja. Pukul lah. Ya tak? Bukan. Elak, disuruh elak. Sebelum ni dah disuruh berusaha. Lepas usaha, bukan lepas. Dalam luaran, dari segi luaran kita berusaha, dalam hati itu berserah. Itu yang susah tu. Luaran kita berusaha mengelak daripada keburukan, mencari kebaikan. Dalam hati kita berserah semata-mata kerana Allah. Maknanya dalam hati kita yakin, percaya hanya Allah yang memberi manfaat dan mudarat. Tapi tangan kita ni mengelak daripada keburukan, cari kebaikan. Itu yang disuruh. Itulah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau kita dalam hati kata berserah kepada Allah, baik dan buruk daripada Allah, tangan kita, badan kita pun sama macam hati kita, tak berusaha, tak payah kerjalah, Allah dah tetapkan rezeki, tak payahlah ikut SOP, kalau dah nak kena juga COVID-19 kata kan, tak payahlah ngelak-ngelak usaha-usaha ni. Itu jatuhlah pada fahaman jabariyah, menolak zahir syariat dalam konteks COVID-19. Malah masa awal-awal dulu COVID-19 berlaku, ada yang nak pergi tempat punca COVID-19. Berani betul, berani tak tempat tu bukan berani, nekat. Berani tu lain, kena pada tempatnya. Ini nekat. Berani tak kena bertempat, berani tak bertempat, nekat nama dia. Baik. Dan jangan pula kita berusaha tak ada tawakul langsung pada Allah Ta'ala. Maknanya dalam hati itu memang aku yang berusaha, aku yang cari rezeki, bukan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tetapkan gaji aku 1000 je, aku tambah usaha, bawa Grab, dah grab food lagi. Tak cukup grab food lagi. Tak cukup grab food panda lagi. Contoh. Banyaklah usaha. Bukanlah maknanya orang yang kerja grab dengan food panda tu tak bertawakul. Tidak, nak buat contoh. Jadi Allah Ta'ala tetapkan rezeki aku 1000 je, aku yang tambah sini jadi 2000. 1000. Jadi ejen kuih contoh. Jadi ejen insurans ni bukan nak mengenakan, tidak, contoh. Tidak. Sebenarnya itu pun dah masuk rezeki. Gaji awak asal-asalnya 1000, kemudian awak usaha naik Grab, awak usaha food panda, awak usaha jadi ejen Kuwait, ejen itu, ejen insurans, ejen ini, ejen macam-macam ejen, ya tak? Ejen lain, dropship lain, ya tak? Itu semua dah masuk dalam takdir. Tapi tak, dia kata dalam hati memang dia yang usaha. Maka termasuk dah dalam fahaman Mu'tazilah atau Qadariyah. Hati-hati. Dia yang selamat macam mana? Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pada zahir, anggota badan kita berusaha, macam-macam usaha, pagi, petang, siang, malam. Dalam hati yakin Allah yang beri manfaat mudarat, Allah yang beri rezeki. Baik, sambung. Ini dijelaskan, ni kitab tasawuf tapi dijelaskan perkara tauhid. Kenapa? Saling berkaitan. Saling berkaitan. Siapa-siapa belajar tasawuf tak belajar tauhid, dia boleh jadi syirik. Nampak macam ahli sufi bertasawuf tetapi tak belajar tauhid, tercebur ke dalam ajaran sesat nanti. Ma'udzubillah min dzalik. Baik. Kerana bahawasanya, sambungnya, manusia disuruh lari daripada sebab kebinasaan. Sebab itulah dalam konteks COVID-19 ni, saya pernah bacakan sini hadis Bukhari tentang wabak ta'un. Rasulullah kata itu SOP paling simple zaman tu. Jangan pergi tempat yang ada ta'un, wabak ta'un. Yang dah dekat tempat wabak ta'un, jangan keluar dari tempat kamu. Apa tak sama? Kita sama tu. Barangkali ditiru daripada situ, ya tak? Tak apalah. Memang hadis pun. Tapi zaman tu tak adalah topeng bagai semua jarak 1 meter. Belum ada, belum fikir lagi. Baik, sambung. Disuruh lari daripada kebinasaan kepada sebab bagi selamat, dan jikalau tiada sejahtera sekalipun. Dan lagi sabdanya, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu. Artinya lebih kurang telah diangkatkan kolam, yakni pen, dan kering segala suratan, yakni telah selesai kolam, yakni pen, daripada menyurat menulis pada lauh mahfuz, papan yang terpelihara. Lauh tu papan, mahfuz yang terpelihara. Allah Ta'ala suruh, perintahkan malaikat tuliskan segala takdir manusia dengan menggunakan kolam yang ni pen. Pada mana? Lauh mahfuz, papan yang terpelihara. Segala takdir manusia. Segala takdir bukan manusia, makhluk. Bukanlah maknanya Allah Ta'ala baru mentakdirkan. Tidak. Takdir Allah, pada ilmu Allah Ta'ala sejak tiada mula lagi. Kolam dan lauh mahfuz dan penulis tu, malaikat tu pun baharu. Itu pun makhluk. Dalam lauh mahfuz tu pun tertulis malaikat siapa-siapa menulis takdir makhluk pada lauh mahfuz. Itu pun tertulis pada lauh mahfuz. Itu pun sudah ada sejak tiada mula dalam ilmu pengetahuan Allah Ta'ala. Baik. Dengan barang yang ada dan barang yang lagi akan datang, akan ada hingga hari kiamat, segala perkara. Maka tiada bertukar dan tiada berubah lagi kemudian daripada demikian itu, bagi barang yang disurat, ditulis pada suhuf, daripada segala maqadirul kainat. Yang ini ketentuan-ketentuan bagi sekalian makhluk. Takdir lah. Seperti lauh mahfuz. Tapi ustaz, dalam kitab Tauhid ada diterangkan takdir itu pecah dua. Satu mubram dan muallaq. Oh, terror. Ini kan kitab tasawuf ustaz. Cuba ustaz buka kitab Tauhid. Wah. Terror lah orang ngaji lah. Boleh sebut kitab Tauhid pecah, takdir pecah dua, mubram dan muallaq. Bahasa Arab lagi. Mubram ni ustaz, mubram ni dah tetap, muallaq ni bergantung. Pandainya. Mubram ni dah tetap ustaz, takdir yang telah ditetapkan. Muallaq takdir yang bergantung, dia belum ditetapkan lagi. Pandainya dia menjelaskan. Apa ada ke ustaz? Ya, memang ada dalam kitab. Contohnya kitab-kitab Arab lah, kalau tak silap Fatul Majid ke Tuhfatul Murid, kalau tak silap lah antara dua tu, lupa. Izzat ingat tak kitab mana? Izzat ingat tak Tuhfatul Murid ke Fatul Majid tu yang ada mubram muallaq tu? Kitab apa tu mubram muallaq tu, ingat tak? Nanti Izzat keluarkan. Memang ada dalam kitab Tauhid. Sekali-sekala buka lah tuan-tuan. Asyik sebut nama ustaz, tak buka pun kitabnya. Pasal saya tak bawa. Ada bawa? Tak ada, tak apa. Lain kali. Lain kali. Bila tu jangan tanyalah. Tunggu Izzat bawa. Baik. Dalam kitab Arab, kitab Tauhid memang ada. Takdir itu pecah dua, mubram dan muallaq. Tetapi ayat ujungnya tu, lepas diterangkan mubram tu tetap, muallaq tu bergantung. Contoh mubram, Zaid mati dilanggar lori pada 16 hari bulan, pukul 9 malam lepas kuliah. Lepas naik isyak. Zaid mana ustaz? Ni Zaid. Minta maaf siapa ada nama Zaid. Kenapa ustaz petik nama Zaid? Dalam kitab bahasa Arab disuruh buat contoh nama Zaid dengan Hindun. Kalau lelaki Zaid, kalau perempuan Hindun. Kenapa? Biasanya tak ada orang nama macam tu, jarang. Ha, tapi kalau dah ramai nama Zaid, minta maaf lah, ni ikut kitab, memang kitab semua nama Zaid. Baik, jadi yang tetap tu, contoh Zaid meninggal dunia pada pukul 9 malam 16 Oktober 2020 contohnya. Sebab kematian dilanggar lori, itu muallak. Boleh jadi kematiannya bukan dia dilanggar lori, dia melanggar lori contohnya. Dia bawa motor kan. Kalau langgar jalan kaki terantuk aja. Dia bawa motor lah ceritanya. Jadi sama ada dia dilanggar lori atau dia yang melanggar lori, itu muallak, bergantung. Tapi dia meninggal dunia pada pukul 9 malam 16 Oktober 2020, itu dah tetap. Jadi ada takdir yang boleh berubah, yang bergantung. Itu penjelasan pada depan. Kemudian pada belakangnya sambungan ayat tu tadi, adapun kedua-duanya mubram dan muallak itu, kedua-duanya adalah mubram. Takdir yang tetap dan tak berubah itu, kedua-duanya dah tetap. Zahir je nampak seolah-olah dilanggar lori ke, dia yang melanggar lori ke, itu nampak seolah-olah bergantung. Tetapi itu pun dah tetap sebenarnya. Dia memang dilanggar lori, bukan dia yang melanggar lori. Contoh, ataupun contohnya dia memang duduk ke dalam Honda Accord tu, tak buat apa-apa. Myvi tu yang langgar contoh. Ni ada dengar ke tak beritanya ni? Ada Takut saya seorang aja. Memang Myvi tu yang langgar dia. Tak ada mengelak. Maybe tu tak ada mengelak apa, memang straight laju macam tu. Dah memang takdir. Sama ada dia dilanggar maybe ke ataupun dia melanggar maybe ke, itu nampak seolah-olah bergantung, muallak. Itu pun dah tetap, dia memang dilanggar maybe. Itu dah tetap mubram. Itu penjelasannya. Kadang-kadang ada ustaz yang menerangkan, saya bukan nak condemn, hati-hati. Sebab itu, sebab pada awal-awal saya cakap kena berkitab. Memang dia pun baca daripada kitab juga, mubram muallak, tapi ayat selepas dia tu dia tak diterangkan. Selepas diterangkan mubram muallak, dia jelaskan adapun mubram dan muallak, kedua-duanya mubram, dah tetap. Baik, sambung sini. Maka tiada bertukar dan tiada berubah lagi kemudian daripada demikian itu. Dan terkadang didapat pada mushaf itu, suhuf itu, tabdil dan berubah dengan sekira-kira barang yang pada ilmu Allah Ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Sadaqallahul azim. Menghapus, artinya lebih kurang menghapus Allah Ta'ala akan barang yang menghendakinya dan mensabit, menetapkan ia, dan di sisinya ibu kitab, iaitu asalnya, iaitu ilmunya yang qadim, azali, tiada permulaan, yang tiada diubahkan daripadanya akan sesuatu, seperti barang yang dikatakan dia Ibnu Abbas dan lainnya. Jadi dalam ayat Al-Quran ni seolah-olah Allah Ta'ala ubah takdir, padam. Menghapus tu kan. Bukan padam apa? Bukan tukar lagi, menghapus, padam terus. Itu ditafsirkan oleh para ulama tafsir pada Lauh Mahfuz. Hakikatnya pada ilmu Allah Ta'ala tak dihapus, tidak ditukar, tidak dipadam. Itu sebab Al-Quran wajib rujuk kitab tafsir ulama, dan hadis wajib kita rujuk kitab syarah hadis para ulama. Dan riwayat Muslim bahawasanya Allah Ta'ala menyurat, menulis akan sekalian maqadirul khalq, ketentuan-ketentuan makhluk dahulu daripada menjadikan langit dan bumi dengan 50,000 tahun. Ada hadis Muslim, Allah Ta'ala tetapkan takdir makhluk ni 50,000 tahun sebelum dijadikan makhluk. Maka sembah sahabat bertanya sahabat, "Ya Rasulullah, pada apa beramal pada hari ini? Buat apa nak beramal lagi? Dah tetap dah takdir, termasuk siapa ahli syurga, siapa ahli neraka." Sahabat pun tanyalah. Rasulullah ada depan mata, tanya, "Ya Rasulullah, kalau dah tahu siapa ahli syurga, siapa ahli neraka, buat apa kita beramal ni ya Rasulullah? Adakah pada barang yang kering dengan dia oleh kalam dan yang berlaku dengan dia oleh segala maqadir, atau pada barang yang lagi akan datang?" Dah tetapkan sabdanya, "Tetapi beramal olehmu pada barang yang telah berlaku dengan dia kalam dan yang telah berlaku dengan dia segala maqadir." Sembah mereka itu pada apa beramal, pada apa beramal sembah mereka itu pada apa beramal. Sabdanya, "I'malu fakullun muyassarun lima khuliqalahu." Artinya lebih kurang, beramallah olehmu, maka tiap-tiap seorang dimudahkan, disenangkan bagi barang yang dijadikan baginya. Beramallah, ikutlah zahir syariat. Syariat Islam zahir tu ikutlah ibadat, munakahat, muamalat, jenayat, ikut. Kenapa? Sebab seorang kalau telah ditetapkan dia tu ahli syurga, dimudahkan jalan ke syurga. Seorang yang telah ditetapkan ahli neraka, dimudahkan jalan masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Itu dalilnya kenapa walaupun dah takdir, dah ditakdirkan ahli syurga dan neraka, tapi kita kena beramal juga. Itu dalilnya. Rasulullah juga, sabdaan Rasulullah juga. Maknanya ahlu sunnah wal jamaah ni tuan-tuan, zahir dan hakikat tauhid kita pegang. Sama macam tadi. Zahir kita berusaha. Apa nama ni? Berusaha sama ada menuntut ilmu, cari rezeki, cari jodoh, dan sebagainya. Segala perkara lah wajib kita berusaha. Manakala hati kita percaya hanya Allah yang beri manfaat, Allah yang beri mudarat, Allah yang beri rezeki, Allah yang tetapkan jodoh, Allah yang memberi penyakit, Allah yang menghidupkan, mematikan. Dalam hati kita dua-dua kita pegang. Itulah ahlu sunnah wal jamaah. Baik. Dan riwayat Ibnul Arabi dengan sanadnya bahawasanya Nabi SAW bersabda, ia mula-mula barang yang dijadikan dia itu qalam, pen. Pen apa nama, ghaib lah, kita tak nampak. Kemudian dijadikan nun, iaitu dakwatnya. Dan demikian itu kata Allah Ta'ala, nun wal qalam. Kemudian firmannya, firman Allah Ta'ala, nun wal qalam, kan? Kemudian firman Allah Ta'ala bagi qalam, surat, yakni tulis olehmu. Berkata qalam, apa yang aku surat, apa yang aku nak tulis. Firmannya, surat, yakni tulis olehmu akan barang yang ada dan barang yang lagi akan diadakan hingga hari kiamat, daripada amal dan ajal dan rezeki dan asar, yakni bekas. Maka berlaku qalam dengan barang yang ada hingga hari kiamat. Kemudian tatkala selesai qalam daripada menyuratnya, menulisnya, maka tiada menyurat ia dan tiada berjalan ia hingga hari kiamat. Kemudian menjadikan Allah Ta'ala akan akal. Maka berfirman baginya oleh Tuhan Al-Jabbar, tiada aku jadikan suatu kejadian yang terlebih ajib. Ajib ni ajaib lah, ujub, terlebih ujub kepada aku daripada engkau. Demi kemuliaanku, sesungguhnya aku sempurnakan dikau pada orang yang aku kasih, dan aku kurangkan dikau pada orang yang aku murkai akan dia. Kemudian sabda Nabi SAW, artinya lebih kurang, bermula yang terlebih sempurna manusia, akalnya itu, orang yang terlebih mengikut mereka itu bagi Allah dan taatnya dan ibadatnya. Dan lagi sabdanya, ta'arraf ilallahi firrakha'i ya'rifka fi syaddi fi syiddati, artinya lebih kurang kenalkan olehmu diri kamu kepada Allah, yakni dengan beribadat, dengan beradat pada mengerjakan taat. Maknanya berterusanlah, beradat tu dijadikan adat, maknanya berterusan pada mengerjakan taat dan ibadat akan dia pada waktu kemurahan hingga kasih ia akan dikau. Nescaya kenal ia akan dikau dengan mengatakan, mengangkatkan kesusahan daripada engkau dan perkenankan doa engkau pada ketika kepayahan. Ibadat taat tu setiap waktu, ketika senang, nanti ketika susah Allah Ta'ala makbulkan doa. Bukannya dah susah baru nak berdoa, baru nak beribadat. Tapi kalau dah, janganlah pula dah susah pun tak nak beribadat, tak nak berdoa, itu lagi teruk. Tahap yang paling baik, waktu senang pun beribadat, berdoa. Dah susah berdoa, beribadat. Itu yang pertama. Yang kedua, senang tak beribadat, tak doa. Dah susah baru nak beribadat, baru nak doa, tu kira okey lagi. Yang lagi teruk, senang tak ibadat, tak doa, dah susah pun tak doa, tak ibadat. Jangan macam itulah. Na'udzubillah min dzalik. Dan dijadikan bagi engkau daripada tiap-tiap kepicikan, keluasan, dan daripada tiap-tiap duka cita itu tempat keluar. Jadi gembiralah. Dan lagi sabdanya, wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Dan lagi sabdanya, kata apa ni? Ni tajuk apa? Sesuatu tidak akan menimpa kalau bukan takdirnya. Jadi makna sabdaan Rasulullah itu, dan ketahui olehmu bahawasanya barang yang menyalahi akan dikau, iaitu tiada ditakdirkan bagi engkau, tiada mengenai akan dikau, dan tiada sampai kepada engkau. Dan barang yang mengenai akan dikau, iaitu ditakdirkan bagi engkau, tiada menyalahi akan dikau, dan sampai ia akan dikau. Kenapa? Kerana bahawasanya tiada mengenai akan seorang melainkan barang yang ditakdirkan pada azali, sejak tiada mula, sejak makhluk belum ada baginya. Seperti firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, kullan yusibana illa ma kataballahu lana, sadaqallahul azim. Artinya lebih kurang, kata olehmu ya Muhammad, tiada mengenai akan kami melainkan barang yang disurat, yang ini ditulis bagi kami. Surah at-Taubah ayat 51. Dan lagi firmannya, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab, sadaqallahul azim. Artinya lebih kurang, tiada mengenai daripada yang mengenai pada bumi, dan tiada pada diri kamu melainkan telah sabit, telah tetap pada kitab, pada takdir. Dan pada riwayat Imam Ahmad bahawasanya Nabi SAW bersabda, lebih kurang mafhumnya, bahawasanya bagi tiap-tiap hak itu hakikat, dan tiada sampai hamba akan hakikat iman hingga mengetahui ia akan bahawasanya barang yang mengenai akan dia, tiada menyalahi akan dia, dan barang yang menyalahi akan dia, tiada mengenai akan dia. Nampak? Hakikat iman. Hakikat iman tu macam mana? Salah satu hadis riwayat Imam Ahmad, iaitu kita kena yakin, percaya sesuatu keburukan tak akan kena kalau tak ditakdirkan, dan sesuatu kebaikan tak akan kita dapat melainkan ditakdirkan. Nampak? Jadi kalau ada satu orang cakap iman, apa nama ni, jodoh, ajal, jodoh, ajal dan rezeki. Rezeki, ajal, jodoh dah ditetapkan, tetapi iman belum tetap. Kita kena usaha. Sejauh mana kita usaha, banyak itulah Allah Ta'ala bagi. Salah. Dalam kitab tasawuf pun dah sebut hakikat iman tu, maknanya segala perkara dah ditetapkan, termasuklah iman. Nah, kenapa hadis tadi sebut rezeki, ajal, maut saja itu yang biasa diperkatakan? Nah, takkanlah tiga je Allah Ta'ala tetapkan, yang lain tak tetap, yeah? Nah, semua sekali, termasuk iman satu orang. Nah, berimannya satu orang, tak berimannya satu orang, mula-mula beriman kemudian tak beriman, yeah? Ataupun mula-mula beriman kemudian tak beriman, ataupun sebaliknya, nah, daripada tak beriman kemudian beriman. Semua dah tetap. Naik turun iman pun dah ditetapkan. Ilmu Allah Ta'ala tu meliputi segala perkara, ya. Maka barang siapa mengetahui akan demikian itu, mudahlah atasnya tawakul, berserah pada Allah, ya. Dan berserah atas Tuhan yang menjadikan dia, dan berpaling ia daripada makhluknya, insya-Allah Ta'ala. Kenapa? Pasal dalam hati dia dah belajar tauhid, baik buruk daripada Allah. COVID-19 ni Allah Ta'ala yang jadikan. Jadi tenang-tenang aja. Tenang-tenang tu janganlah tak ikut SOP. Tenang-tenang ni tenang-tenang aja, tak ikut SOP. Tak boleh. Kan tadi dah sebut, zahir pegang, hakikat pun pegang, topeng pakai topeng. Dalam hati Allah yang memberi manfaat, Allah yang memberi mudarat. Kalau selamat daripada COVID, Allah yang selamatkan, bukan topeng. Kalau tak selamat dari COVID, Allah yang beri sakit COVID tu, yang matikan bukan COVID, Allah. Baru betul. Kitab tauhid cakap macam tu, kitab tasawuf pun cakap macam tu. Nak kitab apa lagi? Baik. Jadi jangan kita tersasar kepada qadariyah atau jabariyah. Kita Ahlus Sunnah, pegang dulu. Dan lagi sabdanya, wa'alam anna nasra ma'as sabri wa annal faraja ma'al karbi wa inna ma'al usri yusran. Ertinya lebih kurang, dan ketahui olehmu bahawasanya penolong itu serta sabar. Nak ditolong kena sabar. Yang ini dapat penolong daripada Allah Ta'ala itu serta sabar atas ta'at. Buat ibadat ni ta'at, ikut SOP ni sabar. Orang lain tak ikut, biarlah. Kita nasihatlah, jangan biar nasihat. Tak nak ikut, sudahlah. Ya tak? Kita sabar aja. Berpeluh-peluhlah macam mana. Kalau ada pelitup muka yang tak berpeluh, saya beli. Macam mana dah berpeluh? Dan sabar daripada maksiat. Jangan buat dosa. Maksiat tu bukan berzina sahaja. Segala jenis dosa. Tidak menuntut ilmu, tidak beribadat, tak sembahyang, itu semua maksiat. Sabar. Kita tak buat maksiat tu, sabar. Dan bahawasanya segera dapat kelepasan itu serta duka cita dan kesusahan, dan bahawasanya serta kepayahan itu mudah. Itu nasihatnya. Jadi beribadat kena sabar, jauhi maksiat juga kena sabar. Nak dapat dari kelepasan itu memang lalu duka cita, kesedihan, kesusahan dulu. Lepas kepayahan, insya-Allah ada kemudahan. Insya-Allah tuan-tuan, jadi mudah-mudahan apa yang kita baca bersama jadi manfaat bagi saya dan tuan-tuan, dapat kita amalkan dan sampaikan insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqih sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabalallahu minkum. Minggu depan dah masuk Rabiul Awal, mungkin saya baca maulid sikit. Maulid berjanji sikit nanti minggu depan, dah masuk bulan Rabiul Awal.